Cik pernah kerja dalam polis force? Tak pernah. Tak ada. I masih belum jumpa partner ayah I. Kasim! Kau masih ingat kan perjanjian kita? Kontak I kat polis, baru hantar alamat Kasim Razak. Saya Muna, anak Johan bin Zulkifli. Saya ada benda penting nak cakap. Saya tinggalkan kad saya kat sini. Jadi kalau Encik tukar fikiran, you know where to find me. Selama 20 tahun aku hidup mendiamkan diri. Aku tahu siapa yang bunuh mak dan ayah kau. Siapa? 20 tahun yang lalu, ayah kau dan aku dapat kes yang besar untuk mengejar geng yang paling ganas di Singapura. Naga Tiga. Kita pasti yang geng ini akan diberkas sepenuhnya. Tapi bila kita interogasi orang yang kami sangka kepala Naga Tiga, Johan rasa seperti ada yang tak kena. Yang kita tangkap salah orang. Dia rasa orang yang kita tangkap tu adalah satu muslihat untuk mengelirukan pihak polis dari menangkap bos Naga Tiga yang sebenarnya. Sebab kita tak ada bukti, Joe mula siasat sendiri. Aku nasihat dengan dia supaya berhenti siasatan ini. Tapi dia degil. Lepas tu, apa jadi? Aku ada malam tu. Aku nampak apa jadi kat Joe dengan Nadia. Barulah aku sedar yang apa yang Joe syakkan itu adalah benar. Aku kenal Joe. Dia bukan penagih dadah dan tak pernah pukul Nadia. Ini mesti kerja Naga Tiga. Cik Kasim kata, Cik Kasim kenal ayah saya. Yang dia bukan penagih dadah. Yang dia tak akan tergamak nak bunuh mak saya. Tapi bila dia bagi tahu yang dia tangkap salah orang, Cik Kasim tak percaya. Kenapa? What kind of a partner are you? Muna. Siapa lagi tahu pasal ni? Dia beritahu pada rakan pegawai bela. Tapi dia pun tak buat apa-apa. Siapa prosecutor tu? Olivia Sid. Dia beritahu pada rakan pegawai bela. Tapi dia pun tak buat apa-apa. Siapa prosecutor tu? Olivia Sid. Olivia. Bagus ofis baru ni. Mestilah. Terima kasih, Encik Yusof. You ni pun sekarang macam one of the big boys. Ini nak tanya, macam mana dengan the merger tu? Semua okey? Almost there. Kita baru saja daftar nama baru syarikat. They are headed for an IPO. Dan yang paling penting, we are retaining them as clients. Fantastic.
Tak ada benda yang you tak boleh handle kan? I rasa macam Encik Yusof ni ada something for me to handle. There is something. Case pro bono. You know lah, kan my wife very active at this NGO group. Works together with these at-risk teenagers. Well, baru-baru ni ada remaja dituduh membunuh. I nak tolong. Tapi you tahu kan kerja I berlambak. You up for it? Well, it's always good to give back to society, kan? That's what I always say. Thank you, Olivia. Tahu siapa yang bunuh mak dan ayahku? Ini mesti kerja nak ketiga. Siapa prosecutor tu? Olivia Sid. Muna. Muna. You okay tak? Ya, okey. Look, I was thinking about it. Everything that Kasim said, it's just his theory. Dia tak ada bukti yang Naga Tiga bunuh ayah you. I ada baca pasal kes tu, okey? Diorang tangkap Adam Rashidi, ketua Naga Tiga masa dia smuggle contraband. You tak rasa pelik ke? Gangster besar macam dia kena tangkap pasal contraband. Of all things. I nak kena berbual dengan Olivia. I rasa dia dah prosecute salah orang. Nanti dulu. Jangan tuduh sembarang. Kita tak tahu hal sebenar. Let's just take a moment and think before we act, okay? We. Yes. We. Annoying this. Munah, Hamid, you buat apa kat sini? ni birthday cake you. Kita sempat nak makan semalam. Hai. I'm Hamid. Oh, I know you. Ops box guy. Fadli Atani. Legal Lion. Thank you. Bawakan ni semua untuk I. Muna, kita kena pergi. Olivia ada kes baru untuk kita. Come on. Wow. Now this is definitely an upgrade. Lagi besar, nicer view. I tak suruh you naik sini untuk tengok view, okay? Here. The new case. It's a murder. Ariana tak free, so I want you to handle it. It's pro bono, by the way. Yes, ma'am. Oh, and Fadli, kalau Encik Yusof tanya, I yang handle case ni, okay? Absolutely. Suspek umur 19 tahun. Dia serang jiran dia, ibu tunggal in her 50s. She died from strangulation. Sekejap, dia mengaku. Yeah. So the murder charge is gonna stick kalau kita tak buat apa-apa untuk tolong dia. Dia 19 tahun, so kalau dia bersalah maknanya... Hukum gantung. Let's try to avoid that. Boleh Hafiz bagi tahu apa yang jadi? Aku baru balik daripada kerja. Aku dengar jeritan. Cik Nurul tengah marah Rina. Siapa Rina? Ngatai aku. Setiap kali aku jumpa dia, ada luka baru. Cik Nurul pukul dia. Cik Nurul ada pukul Rina pada hari itu. Ada. Bila aku sampai, Rina tengah menangis. Lepas tu, apa jadi? Aku masuk rumah. Dia jerit kat aku.
Dia tolak aku. Aku tolaklah. Dia balik. Tu yang dia terjatuh. Tapi autopsy report ni cakap Cik Nurul kena cekik. Awak marah sangat ke? Sampai awak... Tak. Tak. Aku tak tahu nak buat apa. Aku tak tahu. Cik Nurul tengah cederakan Rina. Aku kena selamatkan dia. Aku kena selamatkan dia. Baru 19 tahun dah masuk penjara. You tak rasa dia pelik ke? Pelik? Tak. Kenapa? You rasa dia pelik ke? I don't know. Just can't put my finger on it. Anyway, sekarang ni we can use Section 97A, the right of private defence. He believed that Nurul was going to hit Rina. Jadi dia ada hak untuk defend Rina. Tapi bukan ada restrictions ke? Dia tak boleh pukul Nurul lebih daripada apa yang patut. Wow, you've been reading up. Yes, memang ada restrictions. Strangling someone with your bare hands makan masa. Kalau dia cuma nak tolong Rina je, he would have stopped. Mungkin ada yang provoke dia. Mungkin Nurul cakap something dekat dia. Kita kena jumpa Rina. Berbual dengan dia sendiri. The force is strong with you, young Padawan. Shut up. I tengah jerit. Lepas tu Hafiz masuk. Masa tu, I lari. Pergi blok sebelah. Nak kasih Mak Cil dulu. Sekali Hafiz sampai. Dia cakap, Mak dah tak ada nafas. Kita terus patah balik. I call ambulance. I try buat CPR tapi... I'm sorry for your loss. Hafiz tak salah. Dia cuma nak selamatkan I. Korang kena tolong dia. Please. Hafiz tu boyfriend you. Berapa lama dengan dia? 6 bulan. Dia baik sangat. Betul ke? Dia akan kena gantung. Kita kena buktikan yang Hafiz tu ada sebab untuk buat tu. Jadi betul ke? Mak you abuse you? Mak banyak berubah sejak ayah meninggal. Sikit-sikit marah, tapi Mak bukannya jahat. Dia cuma stres. Kesian dia. Dapatkan medical reports yang boleh buktikan yang dia kena abuse. Get a doctor who can testify her medical injuries. And also call the prison. Kita kena jumpa Hafiz lagi. Okay. I tertinggal phone I kat rumah dia. Pergilah, ambil. I akan talk to the neighbours. Tengok kalau dia orang nampak atau dengar apa-apa. Dia kelakar. Okay, cuma. So kelakar. Rambut center. Thank you. Center. Betul. Dia tengah flirt dengan lelaki lain. I nampak. Padahal mak dia baru je meninggal. Entah-entah kawan dia. Anyway, what do you know about flirting? Excuse me? Very funny. Can we please get back to Hafiz? Betul apa yang Mina cakap. Neighbours dia, semua cakap yang for the last year boleh dengar screaming and shouting from a flat. Diorang pun cakap yang Hafiz tu budak baik. Suka nak tolong orang. Susah nak percaya orang baik macam tu boleh bunuh orang lain. Itulah. So sudden and grave provocation. Right to private defence. I'll drop the case file and update Olivia. You boleh handle yang lain. Medical reports, case precedents. Testimonial untuk Hafiz, expert witness. It's going to be a long night. Nak belanja dinner. Sure. Hello? Ada apa? Saja je I call. You free tak hari ni? I nak ajak you dinner. I ada hal sikit nak bincang dengan ayah I. Tapi tak lamalah. 1 jam gitu. I dah settle lah. Sorry, tak boleh. Banyak kerja hari ni. Oh. Tak boleh, tak apalah. Kerja kan?
You kerja dengan Fadli ke? Yap. Teruk juga kes hari ni. What? Apa dia? Oh, tak ada. Ni Fadli tengok I semacam. Kenapa dia pandang you macam tu You panggil dia sekejap. I berbual dengan dia. You nak cakap apa? Tak apalah, it's okay. Anyway, I gotta go. Nanti malam I dah sampai rumah, I call you balik. Okey lah. Nanti I call you. You have a good dinner then. Bye. Dah habis flirting? Ada apa datang sini? Accountant Hamid ada bagi tahu Hamid the books on some of your subsidiary companies seems a bit irregular. Ada revenue yang tak clear. Macam yang ni. Azhar PLT. Semua ni legacy company. Abah tak sempat buat sebab busy sangat. Lepas tu Hamid faham ya. Tapi kita kena kemaslah sikit sebelum kita go for the IPO. Kalau tak, we could face reputational and regulatory risk tau. ya, ayah janji ayah akan bersihkan supaya reputasi Intellogistic tak terjejas. And don't worry, you'll be ready for IPO. Thanks ya. Oh, and one more thing. Kita nak kena bincang juga pasal our boards and cleaning up of the customers list. Macam banyak sangat je nak bincang ni. Apa kata makan malam kat sini? Nanti kita bincang ni. Ke Hamid ada plan lain? Tak ada apa-apa plan ya. Boleh je. Then it's good. Kita makan malam. You betul tak nak I drop you? I patut tanya Olivia je kan pasal kes ayah I tu. Mungkin dia tahu something? Munah, just drop it. Please. Fine. You akan balik rumah kan? You're not going to do anything stupid, are you? Ya. Mestilah I balik rumah. Kan Mr. Oxford tengah tunggu I call dia. Jumpa besok. Muna, apa kau buat kat sini? Una ada benda nak tanya sikit. Sekejap je. Dalam investigation report, ada nama Raymond Tan. Dia IO kes saya. Cik kenal? Tak. Selalunya kalau ada kes pegawai yang mati, IO division yang lain yang turun siasat. Cik tak pernah cakap dengan dia pun. Kalau dia nak jumpa aku pun aku takkan nak jumpa dia. Lepas tu Olivia Sid, apa yang dia tahu pasal kes Naga Tiga? Muna, sudahlah. Tak perlulah kau nak korek cerita yang lama ni. Bahaya tau. Ada sebab kenapa Datuk kau bawa kau lari. Kau pergi balik. Kawan kau ada nombor telefon aku kan? Jadi kalau dia nak cari apa-apa, suruh dia telefon aku. Rina's medical records go back almost 6 months. Pakar cakap kalau tengok kesan lebam, kesan luka, dia ni memang dah lama kena abused. I tengah cuba dapatkan affidavits daripada cikgu sekolah rakan kerja Hafiz. Semua orang cakap dia ni peramah. Dia memang ada juvenile record tapi nothing serious. Dia tak pernah pukul orang, tak pernah marah orang. So, Mangsa betul-betul panggil Hafiz cacat. Which definitely qualifies as provocation. Okay, then we can definitely get his charges reduced. Contact Rina dan prep dia. Bila kes ni masuk mahkamah, dia kena jadi saksi. Anything else? actually I nak tanya. Tak ada apa. That'll be all. Thank you. You dah kenapa? I cuma nak tanya Olivia pasal Raymond Tan. Tu je, bukannya nak tuduh dia apa-apa pun. You ingat dia tak tahu ke? Munah, you need to be smarter than that. Fadli, judgement summary, press article, semua cakap yang Adam Rashidi tu bersalah.
I tanya Kasim, dia tak nak cakap apa-apa. Olivia je yang boleh beritahu I kenapa ayah I tu yakin sangat yang dia tangkap salah orang. Okay. Kita settlekan kes Rina dulu. Lepas tu kita work on your investigations. Boleh? Okay. Hai. You buat apa kat sini? Saja je nak ajak you lunch. Jom. Jumpa you kat kapak. 5 minit. Sorry, I kena pergi. Kita kena jumpa saksi, prep her for trial. Tak boleh pergi lepas tu ke? I okey je hantar you dengan Pak Lee. Apa kata kita pergi dinner? Jadi tak rushing? Okay, I see you later then. Jadi, I kena pergi mahkamah. Yes, eventually. Kita akan soal you, lepas tu prosecutor akan cross-examine. Jangan risau, it's not that scary. Okeylah, I pergi. Asalkan Hafiz selamat. Bagus. Kita akan contact you lagi lepas kita dapat date untuk trial. We need your particulars. Ada IC? Kenapa? Wallet I hilang. Wallet you colour apa? Hitam. Sekejap I pergi cari kat bilik. Rina, buat apa tu? Tak ada apa-apalah. Itu beg duit mak. Rina kalau nak duit, minta. Jangan bongkar gitu, ambil gitu aja. Itu namanya mencuri. Hey! Aku ni bukan pencuri lah. Kau tengok duit ni semua. Ada aku ambil? Tak ada kan? Kau dengar sini. Kau jangan main macam panggil aku pencuri. Kau faham tak? Kalau tak, Rina. Bagi aku! Bagi aku! Kau nak panggil aku pencuri kan? Sakit! Aku bukan pencuri! Kau faham tak? Rina abused Nurul. Dia pukul bantai mak dia sendiri. So what are we saying? Rina bunuh mak dia and what, Hafiz is covering for her? You sendiri cakap yang Hafiz tu pelik sikit kan? Yeah. Mungkin ada yang pengaruh dia. You dengar sendiri apa dia cakap. Dia tak nak apa-apakan Nurul. Are you serious? Fakli, Rina yang I nampak dalam vision I tu lain. I rasa dia yang plan semua ni. I rasa dia pengaruh Hafiz untuk bunuh mak dia. Look at what I found on the 36th floor. Nice. Not bad. Mungkin kita boleh buat kerja kat sini. Apa, just because Olivia dah pindah dekat tingkat ni, you pun nak sibuk juga kat sini? Nonsense. Anyway, pasal Hafiz, apa kita ada? Okay, so kita ada character witnesses untuk Hafiz, medical reports yang kononnya Rina kena dera, and also expert witnesses who will testify whether or not those are pictures of abuse. That's a great defense for Hafiz. He can get 10, 15 years at most. 5 tahun pun tak mustahil. Kalau Rina yang buat, he should get 0. Kita kena siasat Rina betul-betul. I takkan cakap apa-apa kat Olivia until we have something concrete. I'm so sorry. Dah masuk 2 jam dah I tunggu. I tahu, I betul-betul minta maaf. Tadi I kena buat research untuk kes I dengan... Fadli. Ya, I tahu. You okay?
Ya. So sorry, I nak kena balik dulu. I ada meeting tomorrow. Hamid, Hello, Muna. thanks Kak Nani. Seriously, I adalah cari you dekat office, end up you dekat sini minum kopi lagi. Kopi up here lagi sedap. Anyway, kes Rina. Dr. Gunawan cakap angle and pattern lebam Rina tu could be self-inflicted. Tapi dia kena refer balik dekat doktor yang check Rina. Bagus. Dapatkan kontak dia dari Rina, tapi jangan call dulu. We don't want to tip our hand. Tengok ni. Social media accounts Rina. She's been busy shopping. Wow. Brand-brand ni semua mahal tau. Mana dia dapat duit? Dari mak dia lah. You nampak dalam vision tu kan? Ada lagi. Oh, life insurance policy. Ni bukan any life insurance policy. Life insurance policy ni Nurul baru beli sebulan lepas. I nampak kat rumah dia. Death payout RM500,000. Motif? Kita kena siasat lagi. Cik Laila, what can you tell us about your sister's relationship with Rina? Si Rina tu tak habis-habis susahkan mak dia. Gaduh kat sekolah lah. Macam-macam. Kesian Nurul. Selalu stres fikirkan si Rina. Cik Laila, arwah Cik Nurul pernah dera Rina? Nurul dera Rina? Tak ada makna. Rina dera Nurul adalah. Saya nampak ada bekas lebam dekat tangan Nurul. Masa raya tahun lepas, dia juga ada cakap dengan saya yang Rina pukul dia. Sebablah Nurul jarang jumpa saudara mara. Saya ada bagi tahu Nurul yang Rina tu memberontak dia macam. Saya juga ada suruh dia pergi jumpa psychiatrist ke apa. Cik tahu tak pasal insurance Cik Nurul? Tahu. Baru-baru yang dia beli kan. Nurul risau. Kalau apa-apa terjadi kat dia, Rina macam mana? Saya ingat nak teman dia. Tapi Rina yang ikut dia masa tu. I see. Terima kasih Cik Najah. Kalau ada apa-apa lagi, I'll be in touch. Thank you. Tadi tu Cikgu Rina. Dia kata Rina tu suka ponteng sekolah. Selalu bully classmates dia. She's smart, charming and very manipulative. Bunyi macam psikopat. Apa doktor Eng cakap? Dr. Eng cakap Hafiz memang ada learning disabilities. Based on the test he conducted, IQ dia memang agak rendah, about 80s. Tapi, legal system Singapore tak ada provision untuk suspek yang ada low IQ. True. Hafiz tetap kena hukum. Tapi dengan ni, dan apa yang kita ada on Rina, I rasa cukup untuk reasonable doubt. Okay, so teori kita ni sekarang ialah anak mangsa manipulate klien kita untuk bunuh mak dia sendiri. Betul. Bukti yang kita ada memang circumstantial, but it is compelling. Oh, okay. Kita buat macam ni. Kalau you boleh buat Rina mengaku, I'll move on that. Kalau tak, I'll take whatever mitigating factors we have to the DPP. Macam mana nak dapat confession? She's a psychopath. Get creative. The two of you seem to be doing a lot of that lately. Olivia, I nak tanya pasal kes you masa you dekat AGC. Kes yang mana? Naga 3. You pendakwa raya kan? Orang yang you dakwa. Kenapa dengan kes tu? You kenal I.O. Rementan. Nama dia ada dalam judgement summary. Muna, kes ni dah 20 tahun. Macam mana I boleh ingat semua orang yang terlibat dalam kes ni?
Dan you mesti ingat Johan bin Zulkifli. Dia ayah I. You anak Johan? I tahu ayah I ada cakap dengan you yang dia dah tangkap salah orang. You siasat tak? You tengok tak bukti yang dia kasih? Muna, apa yang you nak cakap sebenarnya? Olivia, pasal naga tiga, ayah I mati. Dia dibunuh because he was getting closer. Your father suffered a drug-induced meltdown, okay? Ya, dia ada datang ke I. Tapi dia tak pernah bawa apa-apa bukti pun. I banyak kali cakap ke dia, please bring me something I can use. Tapi dia tak pernah bawa. So don't you dare try to accuse me of bearing anything. You ingat I ni siapa? Kalau you nak terus kerja di sini, jangan tanya I pasal ni lagi. Understand? Keluar! So, senyap je. Tak nak bincang pasal apa yang terjadi. Nasib baik tau, Olivia tak pecat you. Can we not talk about this, please? Muna, you takkan jadi a successful lawyer kalau you selalu nak ikutkan perasaan you. You need to be strategic about this. You ingat I tak tahu I messed up? Look, I nampak apa jadi dekat mak ayah I. And every time I dapat clue, it just leads to more questions. And I tak tahu nak buat apa. And on top of all this, Hamid, Mr. Ops Box. dia tengah merajuk dengan I. Merajuk pasal apa? Manalah I tahu. Every time I cakap dengan dia, I kena kerja, dia annoyed. You bilang Mr. Ops Box tak? Yang you kerja dengan I. Ya. Kadang-kadang, you betul-betul clueless tau. Excuse me? Look, kalau Olivia tak nak cakap pasal Naga 3, tak apa. I ada kawan kat AGC. I boleh tanya dia. Then we can recreate your father's case. Tengok kalau betul-betul tak Adam Rashidi tu scapegoat. Tapi sekarang ni, can we please just focus on Rina? And Mr. Osbox tu, dia jealous. Rina, kita datang ni nak cakap yang nampaknya harapan Hafiz tipis. There's just too much evidence against him. Dia kena gantung ke? Tak mungkin. Tapi dia akan duduk lama dalam penjara. Kita dah cuba argue yang dia cuma nak protect you, tapi itu je tak cukup. No. No. Bukankah ni apa yang you nak? Muna, stop it. Apa ni? Apa salah saya? I tahu luka dan lebam dekat tangan you tu, you buat sendiri kan? Selama ni you dah tipu semua orang. You boleh tipu Hafiz, boleh tipu dia, tapi tak boleh tipu I. I tahu motif you. Muna, cukup. Keluar sekarang. Pergi. I minta maaf pasal kolik I. Dia tengah ada masalah. Kenapa dengan dia? She found something about you and she's not happy. Huh? Okay, look. Just between the two of us, okay? I ada sikit nasihat untuk you. Nasihat. Yes, just take it as free legal advice. I rasa lebih baik kalau you delete semua social media you. Kenapa? Sebab kalau polis nampak semua gambar-gambar shopping tu, dia orang akan soal you. It's not a good look. Okay? And I'm just trying to protect you. Protect me. I tak buat apa-apa salah lah. Alah. Rina, you boleh relax. I tahu apa yang you dah buat. Tapi I bukan prosecutor. In fact, I'm actually impressed. You're so young, yet so smart. I cuba tau. I cuba dapat semua evidence tu. Tapi you hit your track so well. Except for your social media. So I kena tanya, macam mana you tahu buat semua ni? You kena thorough. Detail. Kena ada plan A sampai Z. Your story, your scapegoat. Scapegoat. Nasib baik ada si Hafiz tu. Lembab. Senang sikit nak manipulate. Nasib baik, eh? Tapi kenapa you nak buat ni semua? Orang semua ingat I ni masih budak-budak.
I'm an adult. I tak nak dikongkong. I want my freedom. And I'm not stupid. Sekarang, I dah ada duit. Dari insurance policy tu. I boleh buat apa saja I nak. My life, my rules. Macam mana? Jadi? Mestilah jadi. We've got her. Orang semua ingat I ni masih budak-budak. I'm an adult. I tak nak dikongkong. I want my freedom. And I'm not stupid. Sekarang, I dah ada duit. Dari insurance policy tu. I boleh buat apa saja I nak. My life, my rules. That was mildly terrifying. Okay, I akan ambil semua ni kepada AGC dengan polis. See if it's compelling enough for them to reopen the case. Good job. Actually, semua ni idea Muna. So, dia akan pakai recording tu? Ya, yeah. Recording tu akan bantu kes Hafiz. You takkan cakap dengan Olivia kan? I tak rasa dia dah ready to forgive and forget. Not yet at least. Relax. I cuma nak pergi jumpa Hamid sekejap. I nak explain everything to him. Including kes ayah I. You sure? Yeah. He deserves to know. Johan, you seorang saja yang rasa you tangkap salah orang. The AGC tak akan tarik balik dakwaan semata-mata kerana you. You sendiri cakap dengan Adam kan? Kita tangkap dia sebab dia mengedar kontraban. You rasa itu kerja seorang criminal mastermind? Hey, the evidence doesn't lie. Maybe it does. Lagi tiga tu bijak orang dia. Dia pasang Adam jadi scapegoat dia. Tak apa. I akan dapatkan bukti. Cuma I perlukan masa sikit. Olivia, you tolong boleh tak? You delaykan trial Adam tu sikit. You dah gila ke? I'm gonna look incompetent. Lebih baik incompetent daripada salah. I tak nak gaduh dengan you lagi, okay? Macam ni, kalau you ada bukti, you bawa ke I. But I'm not going to delay the trial. You ada dalam seminggu. Fine. Johan. You dah cari primary school untuk anak you? Registration is opening soon. You ni macam Nadia juga lah. I tak ada kesabaran dia. Talk soon, okay? Okay. Hello, yes, this is Olivia. Suruh Muna jumpa I. Huh? What do you mean dia tak ada? Dia kat mana? Ada benda yang... Apa? Sekejap. You betul-betul ingat yang I suka Fadli? Really? You can't blame me kan? Mana-mana you pergi dia ada. Hamid, we work together. We are colleagues. Ya, I have colleagues too. Tapi I tak rapat dengan colleagues I macam mana you rapat dengan Fadli. Look, Muna. I suka you, Muna. And I'm serious about us. Tapi kalau you suka orang lain, I deserve to know. Hamid, I tak suka Fadli and Fadli pun tak suka I. Okay? Tak obvious ke siapa yang I suka? Ada sebab kenapa I rapat dengan Fadli. Dia tengah tolong I dengan satu kes ni. Kes apa ni? You ingat kan I cakap dengan you, mak ayah I meninggal masa umur I 6 tahun? Polis kata yang ayah I bunuh mak I and dia overdose on heroin. Tapi tu semua tak betul. I rasa ada orang bunuh mak ayah I. Sebab tu kita tengah siasat.
Olivia. I datang nak bagi you ni. Nota I untuk kes Naga 3. Bila you dah habis nanti, I nak balik. Thank you. Ayah you orang yang baik. I mengaku yang I sendiri pun rasa tak sedap hati bila I dapat tahu apa yang berlaku pada ayah dan mak you. But I stand by what I said. Makin hari, Johan makin obses. Dia kata dia boleh dapatkan money trail which would lead us to Naga 3, but he never came true. Bila you dah baca semua ni, you akan tahu yang kita tangkap dan hukum orang yang betul. Anyway, good night, Munah.